Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pelajar-pelajar Hari ini kita akan belajar satu topik yang baru iaitu berkenaan dengan brake system Pengenalan kepada sistem brake Brake merupakan sistem keselamatan yang paling penting bagi sebuah kenderaan Prosesnya mampu menghentikan kenderaan dengan selamat dan secara berulang Ciri-ciri sistem brek yang baik mestilah Pertama, boleh memetikkan kenderaan dengan cepat apabila dikendaki pada satu masa Kedua, berada dalam keadaan baik Dan sentiasa dalam kawalan pemandu pada setiap masa Ketiga, tidak boleh kehilangan kuasa memberik Keempat, tidak perlu dilaras dengan kerap Dan yang kelima, sesuai untuk kelajuan Keberatan dan suhu keberatan ini merujuk kepada berat dan beban kenderaan tersebut sistem beri kenderaan direka untuk membolehkan pertama kenderaan berhenti dengan segera dan selamat kedua mengawal kenderaan semasa dalam perjalanan tiga meletakkan kenderaan dengan selamat terutama di tempat-tempat yang bersudut curam Terusnya kita tengok jenis-jenis sistem brake Pertama, mechanical. Kedua, hydraulic. Ketiga, pneumatic. Pada bahagian sebelah kiri, kita tengok menggunakan kabel iaitu jenis mechanical. Pada bahagian tengah pula kita menggunakan cecair hydraulic pada keseluruhan sistem. Bahagian sebelah kanan kita tengok menggunakan udara ataupun pneumatik kemudian kita tengok slide yang berikutnya komponen-komponen asas sistem brake pertama kita tengok twill brake tangan ataupun parking brake level kedua penggalak brake atau lebih dikenali sebagai brake booster ataupun brake servo ketiga injak pembahagi yang lebih lebih dikenali sebagai proportional valve. Keempat chakra break ataupun break disc. Kelima silinder induk master silinder. Keenam pedal break break pedal. Ketujuh kabel dan hose break dan yang terakhir sekali gelendong break ataupun yang dikenali sebagai break drum. Seterusnya kita tengok kedudukan komponen asas pada sistem brake bagi sebuah kenderaan. Pertama, packing parking brake yang berada di dalam kenderaan tersebut. Brake booster pada bahagian depan ataupun firewall kenderaan. Proportional valve juga berada pada bahagian depan. Disc brake berhampiran dengan tayar sama ada pada bahagian depan ataupun setengah kenderaan dipasang pada bahagian belakang master silinder berhampiran dengan brake servo dan reservoir manakala brake pedal dipasang pada bahagian dalam kenderaan parking brake kabel yang ni berhubung pada bahagian depan antara parking brake dan drum brake bahagian belakang dan yang tak sekali iaitu drum brake yang kebiasaannya dipasang pada bahagian belakang kenderaan tersebut seterusnya kita tengok komponen-komponen utama sistem brake yang pertama kita tengok brake booster atau pembrake serbu penggalak brake ia juga ada sebagai serbu bantuan kepada sistem brake hidrolik bagi mempertingkatkan daya membrake dan boleh menggandakan tekanan sebanyak 2 hingga 4 kali di bawah aa, adalah satu contoh gambar brake servo ataupun brake booster jenis-jenis penggalak brake ada empat jenis pertama iaitu jenis vacuum iaitu menggunakan vacuum yang diperoleh daripada intake manifold yang kedua jenis tekanan angin iaitu menggunakan angin yang diperoleh dari air compressor dan selalu digunakan pada kenderaan berat ataupun heavy commercial yang ketiga jenis hidrolik tenaga hidrolik biasanya diperoleh daripada pump steering dan yang terakhir jenis gendang tunggal itu mengandungi injap cegah balik vacuum dan mampu menyimpan vacuum jika enjin berhenti tiba-tiba berikutnya kita tengok pula sistem brake cakera ataupun brake di system pelapik cakera ditekan kepada kedua-dua belah permukaan cakera brek untuk memetikan kenderaan. Maksud dia brek pad ni di tengah-tengah lah. Kelebihan brek di sistem. Pertama, haba dapat dibebaskan dengan cepat. Kedua, binaan brek cakera ada lebih mudah berbanding brek drum. Ketiga, kecekapan membrek yang lebih tinggi. Empat, dilaras secara otomatik setiap kali brek ditekan. Manakala kelemahan pula Tengok Lebih banyak daya diperlukan Yang kedua Lebih cepat aus berbanding brake drum Komponen-komponen utama sistem brake Iaitu terdiri kepada tiga Iaitu cakera brake yang berputar bersama-sama roda Angkup ataupun kaliper yang dipasang Pada sendi steering ataupun sendi knuckle bahan geseran ataupun dispek yang dipasang pada angkuk pada bahagian gambar yang sebelah ialah gambar rajah keseluruhan sistem brick cakra ciri-ciri cakra brick pemakaian lincin pada kedua dua belah kebanyakan cakra terdiri dari besi padu cakra yang dibuat berlubang untuk tujuan uh, pendinginan berikut adalah gambar rajah uh, Contoh disk brake. Eh? Berikutnya adalah angkup kaliper. Pelapis brake ataupun brake pad dipasang pada angkup brake. Angkup brake terbahagi kepada dua jenis, iaitu angkup tetap ataupun fixed kaliper, dua angkup apungan ataupun floating kaliper. Gambar raja sebelah adalah contoh gambaraja angkup kaliper. Seperti yang diterangkan pada tadi, angkup terbahagi kepada dua iaitu jenis fixed dan fluid. Yang ini kita tengok dulu tentang angkup tetap ataupun fixed kaliper. Biasanya mempunyai dua ataupun empat buah pembuh ataupun piston yang dipasang secara bertentangan. Sesendal menarik balik umbuh ke tempat asal Sesendal menyediakan satu kelegaan antara pad dengan permukaan cakera Gambar rajah sebelah adalah gambar rajah tentang fit kaliper Ini dia ada dua piston eh? Kiri dan kanan Kalau float dia ada Jenis angkup apungan ataupun jenis floating kaliper Ciri-cirinya mempunyai sebuah ombuh sahaja Saiznya lebih besar daripada saiz ombuh yang digunakan pada angkut tetap Gambar rajah pada sebelah kanan kita tengok Ada satu piston pada bahagian sebelah kiri yang menekan brake pad Jadi inilah yang membezakan antara brake float uh, fluid dan brake fix Komponen berikutnya ialah komponen brake pad Digunakan sebagai bahan geseran dengan cakera ataupun disk. Mestilah sesuai untuk berbagai-bagai keadaan suhu. Bahan adalah berbeza-beza mengikut reka bentuk sistem berik perkenaan. Pada bahagian sebelah kanan, satu contoh berik pad. Kemudian kita balik kepada komponen sistem brake drum ataupun uh, brake drum system dalam bahasa Inggeris. Sistem brake drum terdiri daripada Pertama brake drum, uh, brake shoe, wheel cylinder. Gambar rajah pada bahagian sebelah. Okey, yang bahagian yang bertanda itu adalah bahagian bahagian drum yang diletakkan pada bahagian depan backing plate. Di dalam brake drum ni terdapat uh, brake shoe dan wheel cylinder. Berikutnya adalah fungsi brake drum. Ia berputar bersama-sama roda. Lapik brake bersentuhan dengan drum, iaitu lining. Kebiasaannya okay, dipasang pada uh, roda bahagian belakang. Ini adalah gambar rajah uh, brake drum. ...daripada sudut bahagian atas dan tepi. Berikutnya adalah kelebihan brake drum. Kita tengok dulu pada bahagian kelebihan. Pertama, lebih murah dihasilkan... ...berbanding brake disc. Kedua, lambat haus dan lebih tahan lama. Tiga, lebih mencengkam jika... Parking di kawasan-kawasan yang bersudut curam Tengok pula pada bahagian kelemahan brake drum ni pula Pertama perlu dibuat peralasan sekiranya perlu kedua lebih sukar di selenggara berbanding brake caliper uh, Juga mudah rusak uh, Tak tahan panas lah. Komponen brake shoe Ataupun brake lining Brake shoe bergesel dengan brake drum terdiri dari primary dan secondary lining primary lining dapat lebih tekanan berbanding secondary lining ini sebelah adalah gambar rajah dua lining primary dan secondary seterusnya komponen wheel cylinder wheel cylinder dipasang pada bahagian backing plate menolak brake lining untuk bergesel dengan drum menggunakan sistem hidrolik untuk beroperasi dalamnya terdiri dari dua buah umbuh dan mangkuk getah ataupun lebih dikenali sebagai rubber cup bahagian sebelah menunjukkan gambar rajah wheel cylinder berikutnya penerangan berkenaan dengan hukum pascal Hukum Pascal menyatakan apabila daya dikenakan pada sebarang titik di atas cecair terkurung Maka ia akan diagihkan sama rata oleh cecair ke semua arah Di bawah kita tengok gambar raja uh, Pascal Law Yang mana uh, pada bahagian A apabila dikenakan satu daya Jadi pada bahagian B akan menimu daya yang sama walaupun uh, keluasan yang berbeza seterusnya kita lihat uh, komponen selinder induk ataupun brake master selinder sebagai alat untuk menyimpan dan memampatkan cecair brake untuk mewujudkan satu kuasa tekanan yang tinggi dalam sistem brake untuk mewujudkan satu kuasa mekanikal yang ditekan oleh rod tunjal ataupun push rod kepada satu kuasa sistem hidrolik. Gambar rajah perkenaan ialah pada bahagian atas saya tengok ada reservoir yang mana reservoir tu akan diisi fluid dalamnya dan fluid tu akan masuk ke dalam master cylinder pada bahagian bawah. Berikutnya adalah penerangan berkenaan dengan cecair brick. Cecair yang yang sama juga boleh digunakan pada sistem contohnya clutch hidrolik. Diklasifikasikan oleh Department of Transportation ataupun istilahnya DOT. Terdapat dua jenis cecair brick yang selalu digunakan pada sebuah kenderaan iaitu brake dot 3 dan dot 4 dot 3 dipasang pada kenderaan yang memiliki brake disc dan brake drum manakala dot 4 dipasang pada kenderaan yang menggunakan brake disc depan dan belakang untuk mengenali uh, dot 3 dan dot 4 uh, Biasanya kita boleh kenal daripada segi warna Dot 3 berwarna merah dan kalau DOT 4 berwarna putih DOT 3 kebiasaannya dipasang pada uh, kenderaan yang heavy duty dan kalau DOT 4 dipasang pada kenderaan komersial ataupun berprestasi tinggi ciri-ciri brake fluid pertama, tidak melembutkan atau tidak mengembangkan bahagian brake yang diperbuat daripada getah kedua tidak mengharapkan bahagian dalam mabrik yang diperbuat dari logam yang ketiga tidak terpeluap menjadi wap apabila suhu di dalam sistem brake menjadi tinggi jadi inilah yang membezakan antara dot 3 dan dot 4 keempat boleh mengalir pada suhu rendah atau takat beku kelima boleh bertindak sebagai bahan pelincir untuk bahagian-bahagian brek yang sentiasa bergerak. Keenam, boleh tahan lama dengan mengekalkan semua ciri-ciri di atas. Kita lihat apakah komponen yang terdapat pada sistem brek. Komponen pertama kita adalah brake pedal. push rod servo atau brake booster servo adalah master cylinder reservoir ataupun takungan dan pipe hydraulic Brake pedal menghasilkan tenaga mekanikal oleh pemandu Kepada pushrod Kemudian menghantarkan tenaga mekanikal melalui servo ke master silinder Brake booster membantu pemandu dengan memberi tenaga tambahan pada sistem brake Master depan mengubah tekanan bukan hidrolik kepada tenaga hidrolik komponen di dalam Master depan menghasilkan kuasa hidrolik yang memberi tekanan pada seluruh sistem cecair berik kembali pada Master depan apabila berik dilepaskan Akhir sekali kita ada pipe hidrolik yang membawa cecair brek ke brek depan dan brek belakang. Sekarang mari kita lihat sistem hidrolik berfungsi. Saya break mengalir ke tayar melalui pipe hidrolik dan mengenakan tekanan pada piston kaliper atau pump di mana ia menghasilkan geseran atau memperlahankan roda. Dan begitulah asas bagaimana sistem brake beroperasi. Berikutnya ialah menjujus brake ataupun lebih dikenali sebagai brake bleeding. Okey, brake bleeding ni kita bleeding pada brake screw lah. Menjujus break ialah proses bagi mengeluarkan udara yang terperangkap di dalam sistem break. Jika udara yang terperangkap gagal dikeluarkan apabila pedal break ditekan, tekanan tidak akan wujud di dalam sistem break. Jadi break akan jadi vapor lock dalam sistem. Ia mesti dilakukan sekiranya perkara-perkara berikut terjadi iaitu sama mana-mana bahagian saluran sistem brek ditanggalkan ataupun di overhaul kedua cecair brek dalam takungan menjadi kosong atau paras yang terlalu rendah ketiga membaiki pam induk iaitu master cylinder berhampiran dengan brake booster atau silinder roda pada wheel cylinder keempat satu dari brek melekat ataupun jam menjadi panas dan ini akan menyebabkan udara masuk ke dalam silinder. Sekian sahaja penerangan mengenai sistem brake, komponen dan operasi. Semoga kita berjumpa lagi di tajuk yang akan datang. Sekian, terima kasih.